Ada orang kata semaya dengan ambil air semaya cara Imam Syafi'i ini menyusuh. Payuh. Ambo lebih suka ambil wuduk cara Nabi. Jadi ambo nak ikut ambil air semaya dengan semaya cara Nabi lah. Malah ikut cara Imam Syafi'i. Imam Syafi'i payuh. Orang ni lah sejahir-jahir manusia. Kecek lagu ni. Demo kata semaya suka Nabi mudah. Demo sebut Allahu Akbar tak luluh dah cara Nabi. Allahu Akbar cara Nabi. Hei kau duduk lagu mana? Allahu Akbar cara Nabi lagu mana? Nabi Muhammad apabila ah mi'rak tu eh. Pada demo boleh buat lagu tu. Mujur Imam Syafi'i ajar hak mudah. Akak takbir Allahu Akbar. Mari niat pun tak apa dah. Soh dah. Kalau maya cara Nabi ambil wuduk cara Nabi. Sahabat dulu nak setuh air kita ketar nalin dak air ambil semaya ni soh kodok ayam tak berani weh. Kita ambil semaya ke tu? Imam Syafi'i kata ambil ganyoh-ganyoh lagu ni soh dah tu beres dah lo. Imam Syafi'i mudah dia kata Imam Syafi'i payuh cara Nabi pula mudah. Oh tipu setan daripada pahata belakang ni kata. Dia ingat mudah cara semaya ambil wuduk cara Nabi mudah dia kata. Kena tipu belakang dah ni. Dia tipu di Wahabi dah ni kalau lagu ni ni kejutan ni. Jadi cara Imam Syafi'i itu molek dah, mudah dah. Orang hok pehel sunnah Nabi. Kita nak ikut Nabi lagu mana? Kita tak dengar Nabi. Kita bukan sahabat. Ambil hadis direct kalau tengok Nabi. Kita lah ni sahabat pun tak tengok, tabi'in pun tak tengok. Dia tengok siapa dia? Tengok orang depan ni. Nah, mana pandai-pandai pilih. Jangan duk tengok kok Wahabi sangat tu.